Passar pelo. É. Uma bonita. Aí, ele tem o banco. Bom. Uma pune. Deixa eu ver. Aí. Deixa cá, né? Tá lá, tem o banco. Céu. Assim, né? Assim, né? Olha lá. Olha lá. Tá lá, vai, pô. Cuidado. Ei, ei. Cuidado. Tô mole. Tô mole. Tô mole. Tô mole. Olha lá, tchau, menino. Ah, não, viu? Saquei, ó. Saquei, ó. Ei, já tô. Já tô. Saquei, ó. Sakit ke kena? Oh, masalah air ni kat sini ni. Jom weh. Jom, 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 jom. Dah, duduk sini lah. Duduk dekat. Duduk kat mana? Sini sikit. Relak-relak dulu. Relak-relak dulu. Tanya. Nak tanya. Ha. Ha. Situ, dekat situ. Ha, dekat situ. Ha, dekat situ. Dekat situ lah. Ni kawan dengan mentadap mentadu ni. Ni kawan dengan ni. Kawan dengan eh eh eh. Oi. Oi. Tahu nak buat macam mana. Allah. Tidak ada sini. Ha. Oh. Okey, duduk situ. Relax tu. Boleh. Agak, terlagak terbang. Okay lah. Okay. So, selamat pagi guys. Hari ni kita sambung aktiviti kita. Aktiviti memancing. Mantap. Okay, member kita dah start mancing. Member kita dah start mancing. Ada dapat sobat? Tak ada sobat. Oh, kemas. Selamat pagi. So, aktiviti kita hari ni meranduk sekali lagi. Meranduk sambil memancing. Ya, yeah, terbaik. Tunggu sikit air. Air comel ni. Air bulu, bulu ke? Air bulu ke? Okay guys. So, sesi kedua hari ni saja try. Kau ada yang nak mengambil
yang saya tempat bubui macam tu, ada ikan ni separau. Weh, ada dah separau. Oh, okey, nice. Tepat. Ha? Ya, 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 ya. Sabar, sabar. Ha? Sebarau. Sebarau. On popper. On popper. Ha. Gambar tu sama tak pergi gambar. Okay guys. Oh. Oh, boleh lah 3 jari. Oh. Oh, cantik lah. Cantik. Oh. Sabar. Oh, ada lah. Okay. Ya, besar. Boleh lah. Boleh lah. Ya, okey. Okey. Terbaik. Hei. Okey, guys. So, try lah. Macam mana? Macam mana pergi? Dia tak nak. Ayah, susah ni. Susah ni kalau tak nak ni. Ah, tu dia. Ah, strike. Strike.
Sah. Okey dah. Okey dah. Terbaiklah. Oh, lemak. Kenapa ni? Kenapa? Ush, jap. Oh, sikang. Sikang. Oh, lemak. Lemak. Oh, cantik. Jap. Cik ya. Cantik ya. Mantap. Bismillah. Dia ada. Kang. Okeylah guys. So setakat ni dahulu untuk kali ni. Kita jumpa lagi di video akan datang. Bye bye. Too hard, but we were traveling.